Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Yang saya hormati Habib Ali bin Muhammad bin Ali bin Muhammad Al-Segaf, pemimpin nakib kita, tuan-tuan dan puan-puan, para imam, para bilal, para pegawai-pegawai masjid ini, dan juga tuan-tuan dan puan-puan hadirin hadirat yang sangat saya muliakan. Pada malam ini insya-Allah saya akan kongsi satu zikir yang sangat mudah, tetapi jarang-jarang kita laksanakan. Dia mempunyai banyak sangat kebaikan, banyak sangat keberkatan, dan Allah kurniakan berbagai-bagai perkara yang baik kepada orang yang melaksanakan atau mengamalkan. Apakah perkara ini? Sebenarnya sama perkara ini banyak orang tahu, iaitu kelebihan astaghfirullah. Kelebihan astaghfirullah. InsyaAllah pada malam ini saya akan cuba mengupas beberapa kelebihan astaghfirullah, dan akan saya cuba memberikan beberapa contoh pada masa yang silam, apakah yang telah berlaku kepada mereka yang mengamalkan zikir ini. Setiap hari kita melakukan perkara-perkara biasa, seperti kita pakai baju. Selepas 2-3 hari ataupun selepas 2 hari kita basuh baju kita. Tangan kita nak makan, kita basuh. Motorkar kita pun kita bersihkan, ya. Dan macam-macam lagi yang kita lakukan. Setiap hari kita kena bersihkan. Begitu juga diri kita kena bersihkan. Apakah kebersihan yang patut kita lakukan? Kita lakukan kebersihan daripada dosa-dosa yang kita lakukan setiap hari dan setiap masa. Dosa yang kita lakukan memangnya banyak sekali. Kadang-kadang kita sedar, kadang-kadang kita tak sedar. Kadang-kadang kita melakukannya dengan bertubi-tubi kali, tetapi kita masih belum sedar lagi, ya. Jadi oleh sebab itu astaghfirullah ini ataupun istighfar ini adalah satu proses untuk meminta keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala senantiasa. Apabila kita meminta keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah itu Maha Pengampun, Dia akan mengampunkan dosa-dosa. Terutama dosa-dosa yang kita lakukan berkaitan dengan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu tidak ada masalah. Apabila kita pohon, kita akan dapat keampunan. Tetapi kalau kita lakukan dosa-dosa ke atas makhluk, sama ada manusia ataupun binatang, ya, maka kita terpaksa jawab kepada makhluk itu nanti. Itu kita tidak akan dimaafkan oleh, atau tidak akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu hak orang ataupun makhluk yang kita zalimi. Oleh sebab itu dia berhak untuk menuntut balik apa yang kita lakukan atas mereka. Baik. Jadi apakah kebaikan-kebaikan? Yang pertama sekali yang nak saya ceritakan ialah sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan bukan oleh seorang tapi beberapa. Tapi saya sebutkan satu saja daripada Abdullah bin Basar, iaitu hadis yang terdapat dalam Sunan Ibn Majah yang dikatakan sahih. Apa hadisnya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsiran." Apa dia? Bergembiralah orang yang dapati ataupun orang yang mempunyai
pada buku rekodnya nanti di hari kiamat yang mempunyai banyak istighfar. Yakni kalau orang yang dalam buku rekodnya itu mengandungi banyak istighfar, dia adalah seorang yang sangat gembira di hari akhirat nanti. Bermakna bahawa istighfar ini bukan sahaja mendatangkan ataupun mengampunkan dosa, tetapi mendatangkan pahala kepada kita. Dua-dua sekali kita dapat. Jadi oleh sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, bergembiralah mereka yang mempunyai banyak istighfar dalam buku rekodnya di hari kiamat nanti. Hadis ini bukan sahaja daripada Abdullah bin Basar, bahkan juga daripada Aisyah radhiyallahu anha dan sebagainya. Baik, itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita lihat dalam surah Al-Anfal ayat 33, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Sesungguhnya Allah tidak akan menyeksa mereka. Siapa mereka ini? Orang-orang musyrik di Mekah. Allah tidak akan menyeksa orang-orang musyrik di Mekah selagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama mereka. Yang pertama. Kemudian Allah sambung lagi, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan Allah juga tidak akan mengazabkan orang-orang musyrik di Mekah selagi ada orang di antara mereka yang beristighfar. Tentulah bukan orang musyrik yang istighfar, tetapi orang Islam di kalangan mereka yang beristighfar. Selagi ada yang beristighfar, selagi itulah Allah tidak akan mengazabkan orang-orang musyrik di Mekah itu. Ini adalah janji Allah Subhanahu wa taala. Janji Allah sebenarnya tidak pernah dimungkir. Janji Allah tidak pernah dimungkir, akan berlaku. Maka apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas itu? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabdanya, anzalallahu alayya amanini li ummati. Amanaini li ummati. Apa maksudnya? Allah telah turunkan kepadaku dua perlindungan keselamatan untuk manfaat umatku. Ada dua perlindungan, yakni dua benda yang melindungi umatku. Apa dia? Yang pertama, kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sendiri. Yang kedua, orang-orang yang beristighfar. Jadi apabila Rasulullah tidak lagi ada bersama kita seperti sekarang ini, tidak ada, Rasulullah tidak ada dengan kita. Tapi apa yang ada untuk menyelamatkan kita, untuk melindungi kita daripada azab-azab Allah, yang ada adalah orang-orang yang beristighfar. Selagi ada orang yang beristighfar, selagi itulah Allah tidak menurunkan azab kepada umat ini. Salah satu daripada yang saya dapati, yang diajar oleh Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad, Imam Al-Haddad mengajar, dan kita pernah melakukannya selepas kita baca Wirid Al-Latif, iaitu kita baca astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat 27 kali. Selagi kita boleh baca astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat 27 kali satu hari, sama ada pagi ataupun petang, kalau lebih baik pagi sekali, petang sekali, ya, maka Allah tidak akan menurunkan apa-apa azab. Dan kita ini yang membaca itu dianggap sebagai orang-orang yang menyebabkan azab tidak turun. Orang yang membaca astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat 27 kali satu hari, sama ada pagi ataupun petang ataupun kedua-duanya, dia adalah dianggap sebagai orang yang beristighfar, yang menyebabkan azab tidak turun kepada umat ini. Bayangkan pahalanya bagi orang yang membaca itu hanya 27 kali astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat, astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Kalau kita baca satu lagi istighfar yang kita baca selepas kita habis Wirid Al-Latif, ya,
Astaghfirullah lil mu'minina wal astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim al hayyul qayyum wa atubu ilaih. 27 kali. Kalau kita baca itu 27 kali satu hari, apakah faedahnya? Faedahnya kita tidak akan melihat sesuatu yang tidak baik sama ada di dunia maupun di akhirat. Yani astagfirullah itu akan melindungi kita daripada musibah, bukan sahaja di dunia, bahkan juga di akhirat. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim al hayyul qayyum alladzi la yamut wa atubu ilaih. 27 kali. Baik. Itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dua perlindungan yang diberi kepada umatku. Baik. Kemudian satu lagi faedahnya, sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengisahkan hadis yang Ahmad, yakni Imam Ahmad mencatatkan dalam musnadnya, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innasyaitana qala wa 'izzatika wa jalalika ya Rabbi la abrahu aghwi ibadaka ma damat azwajuhum fi ajsadihim." Faqalu Rabbi wa 'izzati wa jalali la yarhabu aghfir lahum mastaghfiruni. Apa maksudnya? Sesungguhnya syaitan berkata, demi kemuliaan dan kebesaran Engkau ya Allah, aku tidak akan berhenti sejenak pun dari menggoda hamba-hambamu selagi nyawa mereka di kandung badan. Yakni selagi kita hidup, selagi kita bernafas, syaitan tidak akan langsung walaupun sekelip mata meninggalkan kita, kecuali akan mengacau kita. Kemudian apa kata Allah Subhanahu wa taala mengikut hadis ini? Allah mengatakan, demi kemuliaan dan kebesaranku, aku akan terus mengampuni mereka selagi mereka memohon ampun kepadaku. Walaupun syaitan mengkacau kita untuk membuat dosa, tapi selagi kita beristighfar, Allah akan mengampunkan kita. Jadi syaitan give up, tapi dia tak give up. Sebenarnya syaitan sedih sangat. Jadi kita kena biarkan syaitan sedih dan jadi kurus, dan bukan biarkan syaitan itu bahagia sehingga dia jadi gemuk. Apabila syaitan suka, apabila syaitan bahagia, dia jadi gemuk. Apabila syaitan itu duka cita kerana gagal untuk mengacau umat Adam, Bani Adam ini, dia akan jadi kurus. Jadi kita biarkan syaitan itu kurus walaupun dia tidak mati, ya. Kita kalau kurus-kurus lama-lama mati. Baik. Kalau kita baca dalam surah An-Nuh, ya, surah An-Nuh, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Surah Nuh ayat 10. Faqultu astaghfiru rabbakum faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara. Ayat yang ke-11. Yang ke-12, wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Apa maksudnya? Yang pertama, kata Nabi Nuh alaihi salam kepada kaumnya, faqultu, katalah, yakni kata Nabi Nuh, istaghfaru, yakni beristighfarlah kamu kepada Tuhanmu, sesungguhnya Tuhanmu itu sangat pengampun. Istaghfaru rabbakum innahu kana ghaffara. Kemudian yang kedua katanya apa? Yursilis samaa 'alaikum midrara. Yakni kalau kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, apa faedahnya? Yang pertama sekali, Allah akan menurunkan hujan yang begitu lebat dan berterusan.
hujan yang lebat dan berterusan. Ursila alaikum midrara. Yang ketiga, wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Maksudnya Allah akan memberikan kita atau membanyakkan kepada kita yang pertama amwal, yakni harta, kekayaan, menjadikan kita kaya kerana istighfar. Ini janji Allah, bukan janji orang. Allah yang berjanji. Dia kata apa? Wa yumdidukum bi amwalin wa banina, dan juga anak-anak yang ramai. Wa yaj'al lakum jannatin, dan akan dijadikan bagi kamu kebun-kebun. Wa yaj'al lakum anhara, dan akan dijadikan bagi kamu sungai-sungai. 4 benda yang dijanjikan kalau kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa dia? Yang pertama sekali harta benda, kekayaan. Yang kedua anak yang ramai, yakni keluarga kita makin besar. Kemudian yang ketiga diberikan kebun-kebun yang subur. Yang keempat dijadikan sungai-sungai bagi kita. Apa lagi yang kita hendak? Mengapa kita tidak mau istighfar? Ini apa yang berlaku kepada Nabi Nuh alaihi salam. Dia menyuruh kaumnya untuk beristighfar kerana Allah akan membalasnya dengan 4 perkara ini. Kemudian kalau kita lihat dalam surah Hud, wa anis a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa anistaghfaru rabbakum thumma tubu ilaih yumatti'ukum mata'an hasana ila ajalin musamma wa yu'ti kulladzi fadlin fadlah. Dan mohonkanlah keampunan kepada Tuhanmu dan kembalilah kepadanya, yakni bertaubatlah kamu. Nescaya dia akan kurniakan pemberian yang baik kepada kamu hingga ke waktu yang ditentukan, dan dia akan berikan kurnianya kepada setiap orang yang berbuat baik. Yakni bila kita istighfar sudah pasti kita dapat kebaikan. Sudah pasti. Kalau bagi pelajar-pelajar yang muda ini yang sedang belajar, istighfar banyak-banyak, insya-Allah lulus peperiksaan dengan cemerlang. Istighfar banyak-banyak, belajar pun jadi senang. Istighfar banyak-banyak boleh kahwin cepat. Istighfar banyak-banyak boleh kahwin ramai. Ya, boleh anak ramai. Apa juga masalah kita? Istighfar. Begitu mudah, tapi kita tidak lakukan. Itu masalahnya. Kemudian dalam surah Hud juga, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, kata Nabi Hud, wa ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Wahai kaumku, kata Nabi Hud alaihi salam, mohonlah keampunan kepada Tuhanmu, lalu bertaubatlah kepadanya. Nescaya dia menurunkan hujan yang sangat lebat. Dia akan menambahkan kekuatan di atas kekuatanmu. Yakni orang-orang manusia ini bila diberikan kekuatan, dia jadi lebih bertenaga, lebih kuat. Dan janganlah kamu berpaling menjadi orang yang berdosa. Yakni jangan berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Itu pun menunjukkan kebaikan-kebaikan seperti kekuatan yang diberikan. Istighfar juga. Baik. Sekarang saya berikan beberapa hadis. Setelah kita pergi kepada Al-Quran, banyak lagi dalam Al-Quran, tapi saya pergi kepada hadis. Yang pertama, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man lazimal istighfar, barang siapa yang melazimkan diri dengan istighfar. Man lazimal istighfar, ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa rizquhu min haitsu la yahtasib. Rawahu Abu Daud bi isnad dhaif. Isnadnya dhaif kerana ada salah seorang
perawinya tidak dikenal, jadi dhaif. Tapi oleh sebab maksudnya begitu baik dan begitu logikal, ya, maka boleh kita amalkan. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Barang siapa yang melazimkan diri dengan istighfar, Allah Subhanahu wa taala menjadikan untuknya bagi setiap kebimbangan atau kerunsingan, ya, atau kesusahan, ya, menjadi kelapangan. Benda-benda yang kita risau, yang kita bimbang, jadi lapang. Hilang kerisauan, hilang kebimbangan, jadi lapang dada. Itu yang pertama. Setiap kesempitan jalan, ada jalan keluar. Yakni setiap perkara yang kesusahan boleh dapat jalan keluar baginya. Dapat solution, ya, untuk masalah-masalah yang kita hadapi. Yang ketiga, Allah juga mengurniakan kepadanya rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka, ya. Jadi 3 perkara. Yang pertama, menghilangkan kerunsingan. Yang kedua, menjauhkan atau mengatasi masalah-masalah, ya, yang menjadi berat kepada kita. Yang ketiga, mengurniakan rezeki daripada punca-punca yang kita tidak sangka. Itu juga daripada istighfar. Lazimkan istighfar. Satu lagi hadis, man qala astaghfirullah fi kulli yawmin 70 marrah ghafarallahu lahu 700 dhanbin wa qad khaba 'abdun aw ummatun yudhnibu fi kulli yawmin wa lailatin aktsaru min 700 dhanbin. Apa dia? Barang siapa mengucap astaghfirullah setiap hari 70 kali, Allah akan hampuskan baginya 700 dosa. Alangkah kecewanya lelaki atau perempuan yang membuat sehari semalam lebih dari 700 dosa tapi tidak beristighfar. Ya. Maknanya setiap satu kali istighfar Allah ampunkan 10 dosa. Kalau 100 kali istighfar dapat 700. Satu kali istighfar, ya, 10 dosa. Kalau 70 kali jadi 700 dosa diampunkan. Itu tak disebut tentang pahala yang diberikan. Ada juga pahala. Kemudian satu lagi, wallahu inni la astaghfirullah wa atubu ilaih fil yaumi akthara min 70 marrah. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengaku bahawa pada satu hari satu malam aku sendiri beristighfar dan bertaubat kepada Allah sebanyak 70 kali. Itu hadis itu sangat masyhur, ya. Kemudian satu lagi, ala akhbarukum bidaikum wa dawaikum ala inna da'akumud dunubi wa dawa'akum illa istighfar. Apa dia? Maukah kamu aku beritahu penyakit dan penawar bagi kamu? Ada penyakit, ada penawar. Apa dia penyakit? Ingatlah bahawasanya penyakit kamu ialah dosa. Penawarnya adalah istighfar. Ini adalah nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi menghadiri satu majlis. Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, salah seorang sahabat, iaitu anak kepada Sayyidina Umar, dia mengikut Rasulullah dan diperhatikan Rasulullah sedang membaca sesuatu. Dan dia dengar baik-baik dan dikira berapa kali. Rupa-rupanya Rasulullah sedang beristighfar. Apa kata Rasulullah? Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Dan dikira dalam majlis itu sahaja Rasulullah menyebut ayat ini sebanyak 100 kali. Yakni walaupun hadis tadi mengatakan 70 kali, tapi dia kata sekurang-kurangnya 70 kali, tapi sampai 100 kali satu hari. Ya, Rasulullah sendiri yang buat sebanyak itu. Kalau Rasulullah buat sampai 100 kali, kita nak buat berapa kali? Tentulah lebih daripada itu.
Janganlah buat ikut 100 saja. Satu. Yang kedua, kalau kita baca apa yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katanya Rabbighfirli wa tub alayya. Rabbighfirli wa tub alayya. Wahai Tuhanku, ampunkanlah aku dan aku bertaubat atasmu. Rabbighfirli. Kalau kita yang baca, janganlah kita tumpukan hanya kepada Rabbighfirli, tapi kita boleh mengatakan Rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbighfirli wa liwalidayya. Jangan kita lupa kepada dua ibu bapa. Kita minta ampun bukan setakat kita diri kita, tapi kita juga terus minta ampun untuk kedua ibu bapa, sama ada ibu bapa itu masih hidup ataupun telah meninggal. Kalau dia telah meninggal, sudah pasti doa kita itu sampai. Pasti. Jamin. Jadi jangan lupa apabila kita kata Rabbighfirli, kita tambah wali walidayya. Mengapa Rasulullah tidak mengatakan wali walidayya? Kerana Allah tidak membenarkannya meminta ampun kepada ibu bapanya yang tidak pasti sama ada mereka itu Islam ataupun tidak. Itu sebabnya apabila Rasulullah pernah meminta izin daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kalau boleh dia nak minta ampun untuk ibu bapanya, Allah terlarang dia. Itu kerja aku, kata Allah, ya? Itu kerja aku. Kau tak payah. Sebab kalau dibenarkan, nanti orang lain pun buat begitu juga. Umatnya akan berbuat begitu. Kita tak boleh, ya? Kalau orang itu bukan Islam, kita boleh doakan dia semasa dia hidup untuk mendapat hidayah dan sebagainya, kita boleh. Tapi kalau dia sudah mati, kita tidak boleh minta ampun bagi mereka. Itu tak dibenarkan. Baik. Jadi janganlah kita lupa, janganlah kita ikut Rabbighfirli sahaja, jangan berhenti di takat itu, tapi kita tambah Rabbighfirli wa liwalidayya wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Kita dapat sunnah Rasulullah itu sendiri kerana Rasulullah membaca itu, kita baca sama-sama seperti Rasulullah dan kita tambah untuk ibu bapa kita. Baik. Satu hari Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan meminta doa yang boleh beliau baca dalam sembahyang, dalam salat. Sayyidina Abu Bakar orang laki-laki pertama yang masuk Islam. Dia Sayyidul Bashar selepas Rasulullah. Orang pertama, manusia pertama selepas Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar. Pernah Rasulullah mengatakan bahawa syurga itu mempunyai 8 pintu. Para anbiya boleh masuk keluar daripada mana-mana pintu, tetapi manusia biasa tidak boleh. Apa kata Sayyidina Abu Bakar? Bolehkah aku minta supaya aku juga dapat status seperti itu, boleh masuk keluar daripada 8 pintu syurga ini? Kata Rasulullah, engkau boleh. Engkau boleh, kata dia. Yani dia boleh. Dia punya taraf sangat tinggi. Tetapi apakah doa yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Abu Bakar untuk dibaca dalam salat? Allahumma Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min 'indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ya? Apa dia? Allahumma inni zalamtu nafsi, wahai Tuhan, aku ini mengakulah yang aku banyak dosa. Zalamtu nafsi, dosa atas diriku. Zulman katsira, dosa yang sangat banyak. Sayyidina Abu Bakar banyak dosa. Sayyidina Abu Bakar mengakui banyak dosa. Rasulullah ajar dia supaya baca begitu. Maknanya dia sendiri, Sayyidina Abu Bakar sendiri mesti mengaku yang dia banyak dosa. Kalau dia sendiri mengaku yang dia banyak dosa, kita ni macam mana? Kita ni macam mana?
Jadi selepas tu katanya apa? Wala yaghfirudz dzunuba illa anta. Dan tidak ada yang mengampunkan dosa kecuali Engkau ya Allah. Faghfirli, maka ampun dengan aku. Maghfiratan min 'indik, pengampunan itu daripada kamu. Warhamni, dan berikanlah rahmat atasku. Innaka antal ghafurur rahim. Bila dibaca tahiyat akhir, dibaca sewaktu tahiyat akhir, ya. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira wa la yaghfiru dzunuba illa ant faghfir li maghfiratan min 'indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ya. Itu yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ada suatu berita yang sampai kepada pengarang, iaitu Habib Abdullah Al-Haddad. Seorang saleh telah bermimpikan Imam Ahmad bin Hanbal. Kita tahu siapa Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Sesudah wafatnya Imam Ahmad, ya, orang itu mimpi. Beliau telah berkata beliau bertanya kepada Imam Ahmad, bagaimana tuan di sana, ya? Jadi kata Imam Ahmad, aku sangat gembira kerana amalanku. Aku sangat gembira dengan amalanku. Apa amalan dia? Katanya, aku selalu baca yang ini. Allahumma ya rabba kulli syai' biqudratika ala kulli syai' ighfirli kulla syai' wala tas'alni an syai'. Ya. Allahumma ya rabba kulli syai', wahai Tuhan kami, wahai Tuhan bagi setiap perkara, biqudratika ala kulli syai', kamu berkuasa atas segala sesuatu. Ighfirli kulla syai', ampunkanlah aku atas apa juga, apa sesuatu. Wala tas'alni an syai', jangan tanya aku apa-apa pun. Kita tahu bahawa kita akan dipersoalkan, ya, 4 soalan, tapi di sini diminta supaya jangan disoal. Hari-hari minta, ya Allah jangan soal aku, lama-lama insya-Allah tak disoal. Ya, tak disoal di sana ya Allah. Senang hatilah. Okey. Baik. Bila waktu istighfar yang baik? Lagi 5 minit insya-Allah. Bila waktu istighfar yang baik? Waktu istighfar yang paling baik adalah waktu sahur, yakni sebelum masuk waktu subuh. Kerana dalam Al-Quran, yang pertama dalam surah Ali Imran ayat 17, ayat 17, alladzina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adzaban nar as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar, wal-mustaghfirina bil ashar, yakni orang-orang yang beristighfar pada waktu sahur. Itu yang paling baik, kerana pada masa itu Allah berada di langit dunia yang menunggu hamba-hamba ini yang beristighfar, yang minta ampun kepadanya dia akan ampunkan, yang minta sesuatu dia akan berikan, ya. Jadi sentiasa ditunggukan kepermintaan kita, maka pada masa itulah yang paling baik. Yang kedua dalam surah Az-Zariyat ayat 18, wal mustaghfiruna bil wal mustaghfiru wal asharuhum yastaghfirun wal asharuhum yastaghfirun, ya, sorry, wabil asharihum yastaghfirun, wabil asharihum yastaghfirun, yani wabil ashar, sekali lagi pada masa sahur dia beristighfar. Jadi pada masa itu, apakah istighfar yang paling baik? Kita boleh baca istighfar saja, tapi kita boleh tambah yang yang diamalkan oleh para malaikat. Apa dia? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. 100 kali setiap hari sebelum subuh.
seorang sahabat bersumber dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengatakan bahawa dunia ini lari daripadanya, yakni susah sangat dia dah dapat rezeki. Maka Rasulullah tanya dia, tidakkah kamu membaca apa yang dibaca oleh para malaikat? Tidak. Apa dia? Maka Rasulullah ajar dia, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah azim, astaghfirullah. Bacalah 100 kali setiap hari. Selepas seminggu dia datang jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya, ya Rasulullah, rezeki sangat mewah kepada aku sekarang. Rezeki sangat mewah kepada aku sekarang. Jadi kita boleh amalkan itu. Jadi saya rasa setakat itulah. Walaupun ada lagi cerita-cerita, tapi ada satu lagi cerita. Satu cerita iaitu Imam Hasan Basri. Hasan Basri adalah seorang tabi'in, ya. Dia seorang ulama besar dan banyak menjadi rujukan kepada umat-umat kita, umat Muhammad pada masa itu. Jadi banyak orang bertanyakan dia sesuatu. Jadi orang yang pertama datang jumpa dia, dia kata, tempat aku kemarau, tak cukup air. Apakah nasihat tuan? Dia kata, kamu istighfar. Datang seorang lagi, dia kata, saya ni susah nak dapat rezeki. Apa jawab ni Hasan Basri? Kamu istighfar. Kemudian datang seorang lagi, sudah lama saya berkahwin belum dapat anak. Dia kata apa? Kamu istighfar. Kemudian yang seorang lagi datang, dia kata, yang keempat ni saya tak jumpa. Oh, dia kata tak cukup air untuk kebun dia. Kebun dia tak cukup air. Dia kata istighfar. Maka anak muridnya tanya, pasal apa? Empat-empat ni soalan yang berlainan, jawabnya istighfar. Dia kata, kau tak baca ke surah An-Nur yang saya bacakan tadi? Ada 4 perkara yang akan diberikan. Maka dia jawab istighfar. Jadi oleh sebab itu kita haruslah melaksanakan ini. Janganlah kita gunakan istighfar, boleh macam-macam. Ada satu, astaghfirullahalazim, paling mudah. Yang kedua, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwar rahmanur alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Itu panjang sedikit, ya. Kalau nak buat panjang-panjang nanti tak habis. Kemudian ada lagi panjang. Apa nama? Sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar lagi panjang, tapi itu bagus, ya. Kalau dapat sekurang-kurang sekali baca Sayyidul istighfar, ya. Sekali sudah, pagi sekali petang, insya-Allah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.